Ambil okay. Dah tu Umi angkat video. Okey. Okey dah. Esok okay, nak pandang video terus ke sekali. Abang pandang. Nanti tengah ambil video. Okey. Okey, baba. Ha, baba tengah bawa. Shafia. Aish, Fatimah Zara. Wafi, senyum Wafi, buka mulut. Buka top. Assalamualaikum. Okey. Tengok ni. Ini bandar Meru. Apa? Meru apa nama dia? Meru Raya. Meru Raya. Kak Ipoh ni. Saya berada di Ipoh. Kita orang tengah naik. Apa tah? Kereta apa tah ni? Motor. Trishaw. Macam Trishaw. Itu Hotel Kasuarina. Tempat yeah. Kita orang menginap malam ni. Bye. Bye-bye. So, kita ada F1 driver. Dia bye-bye lah. Kita ada F1 driver. F1 driver. From Petronas. A very experience one. Abah. Abah. Petronas punya penumpang. Okay. Bye-bye semua. Bye-bye. Bye-bye. Jatuhlah. Bye-bye. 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 Okay.